Sebanyak 2.43 tan sisa bahan kimia yang dibuang ke dalam sungai Kim Kim Taman Pasir Putih Pasir Gudang dikumpulkan dalam operasi pembersihan pada hari pertama kejadian itu dilaporkan 7 Mac lalu. Amash Rumi and now closer to their homes points out that this is the latest bauxite mining spot opposite Taman Datuk Abdul Rashid Saleh and it has brought many more lorries covered. Boleh katakan setiap hari kita ni makan abuk, makan abuk bauxite lah. Kadang-kadang tu lori-lori ni melampaui batas yang masuk langsung. dan hari-hari kita akan mungkin mendengar berlaku yang pencemaran sampai kita rasa benda ini perkara yang normal berlaku jadi benda ini sangat menakutkan sebenarnya dah tak sepatutnya berlaku dengan kerap Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh nama saya Muhammad Amirul Aiman Ahmad Johari pesyarah kanan di Jabatan Sains dan Teknologi Alam Sekitar Fakulti Pertanian Alam Sekitar dan uh, background saya merupakan Uh, pensyarah dalam bidang alam sekitar, pengkhususan dalam bidang botani dan juga paleologi dan lebih kepada kajian saya lebih kepada perubahan iklim. Baik, terima kasih Dr. Baik, untuk memulakan perbincangan kita pada hari ini, a uh, mungkin doktor boleh berikan terlebih dahulu pandangan umum terhadap situasi pencemaran industri di Malaysia pada hari ini. Pada pendapat saya, isu pencemaran industri ni sebenarnya masih lagi serius setiap kali kita dengar isu berkenaan pencemaran udara pencemaran air, pelepasan sisa kita akan rasa perkara itu dah jadi normal orang akan anggap, oh masih lagi berlaku pencemaran and then hari-hari kita akan mungkin mendengar berlakunya pencemaran sampai kan kita rasa benda ini perkara yang normal berlaku jadi benda ini sangat menakutkan lah sebenarnya dah tak sepatutnya berlaku dengan kerap Baik, terima kasih doktor. Jadi saya ingin teruskan lagi dengan soalan yang seterusnya. Dalam kajian atau pengalaman doktor, adakah terdapat kawasan yang dahulunya kaya biodiversiti tapi terjejas akibat pembangunan industri yang tidak terkawal? Secara jujurnya mungkin saya tak boleh sebut secara spesifik tempatnya tapi banyak lokasi-lokasi kawasan-kawasan alam sekitar yang dulunya tinggi atau kaya dari segi ekosistemnya tapi banyak yang dah terjejas sebagai contoh kawasan pesisir pantai dan juga kawasan-kawasan yang mungkin sebelum ini kaya dengan pokok bakau tetapi apabila ditambah dan digantikan dengan kawasan-kawasan perindustrian, kawasan hotel eh, ini akan sedikit sebanyak mematikan kawasan-kawasan yang dulunya kaya dengan ekologi dan juga ekosistem-ekosistem ini Baik, terima kasih doktor. Jadi, pada pendapat doktor, apakah faktor utama yang menyebabkan pencemaran industri masih berlaku secara berleluasa walaupun undang-undang telah digubal? Terdapat kemungkinan pencemaran air yang semakin kerap berlaku sejak kebelakangan ini berpunca daripada tekanan yang dialami pihak industri disebabkan so, oleh kerajaan. Jadi, sememangnya apabila pihak industri dia menghadapi masalah-masalah ekonomi seperti ini ia akan mudah terjebak ke dalam isu pengurangan kos. Secara jujurnya, mungkin saya boleh cakap uh, ini adalah mungkin disebabkan oleh pihak-pihak industri yang lebih mementingkan uh, keuntungan jangka masa pendek. Uh, Dia orang tak peduli kesan jangka panjang terhadap masyarakat, terhadap alam sekitar Yang penting ialah keuntungan yang dapat dikaut dalam masa yang sekejap Jadi apa yang penting ialah hasilkan produk dan selebihnya mungkin disebabkan oleh Tindakan ataupun pengokosan yang kurang lemah denda yang tak setimpa. Jadi sekiranya bila dia dikenakan pihak-pihak industri ini, dikenakan tindakan mungkin dia rasa macam, oh tak terlalu mahal. Hmm. Jadi kalau kena sekali dua pun masih lagi mampu sebab keuntungan yang dijana tu lebih tinggi. Baik doktor, terima kasih. Jadi uh, mengikut pandangan doktor, adakah terdapat jurang ataupun kelemahan dalam perundangan sediada ataupun yang perlu diperbaiki? Kalau dari sudut perundangan, mungkin kalau kita tengok dari Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974, ada jurang antara pindaan terdahulu, ke-6 iaitu tahun 2001 sampai tahun 2024. Kita ada baru saja, ada pindaan yang terbaru, 2024 bermula bulan Julai tahun lepas. Kalau dari 2001 ke 2004, itu mungkin ambil masa 23 tahun jadi terlalu banyak jenis-jenis pencemaran baru yang berlaku yang mungkin undang-undang tak cover sebelum ini. Tapi sekarang ini kita boleh mungkinlah kita tak dapat tengok dengan cepat undang-undang itu dikuatkuasakan. Tapi dalam tempoh 20 tahun sebelum itu, mungkin jurang itu terlalu besar ada sisa-sisa pencemaran yang mungkin sebelum ini tak pernah wujud hmm. tapi dah wujud sekarang. Jadi insyaAllah kita mungkin berharap dengan ada pelaksanaan undang-undang yang terbaru pindaan 2024 ini dan juga akta-akta denda dan juga kompaun yang lebih tinggi ini akan lebih membantu mengurangkan pencemaran industri sejumlah 330 kilang di seluruh negara dikenakan tindakan oleh Jabatan Alam Sekitar atas pelbagai kesalahan melalui operasi dijalankan sejak 18 Mac lalu. Ketua Pengarah JAS Norlin Jaafar berkata, ia sebahagian daripada 5439 kilang yang diperiksa pihaknya dengan antara kesalahan tidak mematuhi peraturan pembuangan sisa kimia secara berjadual serta pelepasan air buangan tidak terawat. Antara tindakan adalah notis arahan, kompaun penahanan operasi kelengkapan dan pembukaan kertas siasatan untuk tindakan mahkamah. Kesalahan yang kerap dilakukan adalah tidak melabel bahan buangan berjadual, tidak mematuhi peraturan-peraturan buangan berjadual, udara bersih dan juga perindustrian. Okay, baik. Dr. Terima kasih atas penjelasan yang begitu terperinci. Jadi, soalan seterusnya, bagaimana masyarakat umum boleh memainkan peranan dalam memastikan undang-undang alam sekitar dipenuhi? masyarakat ni dia ada kuasa yang besar sebenarnya. Kalau mungkin dulu kita tak ada saluran yang betul. Kita tak ada saluran yang khas macam mana kita nak laporkan kepada pihak berkuasa, pihak berwajib. Tetapi sekarang kita ada saluran rasmi ataupun saluran sosial media. Dan kalau dulu mungkin isu-isu ni tak terlalu besar orang tak nampak Tapi sekarang ni rakyat dah mula ada kuasa Kita boleh menekan pihak berkuasa Dengan cara kita sama-sama Mungkinlah dengan cara kita viralkan mana-mana uh, Industri yang membuat pencemaran Supaya benda itu akan menekan pihak industri untuk tidak menekan pencemaran Sebab apa? Industri ni juga perlu menjaga nama baik Jadi bila... Nama mereka sendiri dah busu, dah buruk Jadi, akan jadikan uh, keburukan kepada mereka sendiri semula hmm. uh, Jadi, rakyat memang ada kuasa berbanding zaman dulu hmm. Jadi, kalau kita ramai-ramai uh, ambil tanggungjawab Jadi, insyaAllah uh, kita mampu uh, mengurangkan lagi pencemaran Pertama. dari industri Apakah peranan penting sains dan alam sekitar dalam membentuk dasar atau memberi input kepada undang-undang untuk menangani pencemaran akibat pembangunan industri? Sains dan teknologi ini dia berfungsi sebagai petunjuk ataupun uh, penunjuk arah ataupun kompas lah dalam membentuk dan merangka dasar-dasar yang paling penting sekali ialah kita mempunyai data ataupun maklumat. Seperti contoh kajian-kajian yang dijalankan oleh saintis ini kita boleh gunakan maklumat dia untuk membentuk dasar-dasar baru. Hmm. Kalau mungkin hasil kajian itu menunjukkan kepentingan ataupun kesan sesuatu bahan kimia terhadap alun sekitar, mungkin undang-undang juga boleh digubal berdasarkan hasil kajian tersebut supaya sentiasa kita boleh kata updated. Ha, hmm. updated. Sebab kita tahu pencemaran ni setiap hari akan ada pencemaran yang baru. Mungkin ada bahan-bahan kimia yang baru. Jadi sisa-sisa pencemaran ini juga boleh dijadikan panduan untuk merangka dasar-dasar yang baru. Jadi sains dan teknologi ni satu benda yang sangat-sangat pentinglah dalam merangka dasar-dasar supaya undang-undang ini dapat diperketatkan lagi. In our experiment, we put 3.6 grams of styrofoam for 100 150 Uh, insects to degrade. And overnight when we came in the morning, everybody was excited because we we'll found out that it started boring on the styrofoam. What excites me most about this research, we found that the insect had a higher or elevated level of uh, bacteria that is associated with degrading uh, plastic. Baik doktor, untuk soalan yang terakhir Apakah harapan doktor terhadap masa depan pengurusan alam sekitar di Malaysia dari sudut undang-undang dan juga etika? Hmm. Kalau pendapat saya, saya merasakan Undang-undang uh, sedia ada ni mungkin mencukupi Tapi tanggungjawab tu tak perlu hanya diberi kepada pihak berwajib sahaja Setiap orang perlu ada tanggungjawab masing-masing Mungkin kita sebagai rakyat biasa kita melepaskan tangan kepada pihak berwajib Dengan harapan ini adalah tanggung ataupun kewajipan pihak berkuasa hmm. Tapi sekiranya semua pihak termasuk masyarakat, pemimpin dan semualah segenap lapisan masyarakat Menjadikan penjagaan alam sekitar sebagai tanggungjawab masing-masing saya rasa benda ini akan jadi satu um, bukanlah trend tapi akan menjadi satu keadaan yang mana kita tak perlu terlalu berharap kepada pihak berwajib semua orang mainkan peranan sebagai contoh benda paling simple buang sampah okay, kalau semua orang ambil sikap sampah sendirilah tanggungjawab sendiri jadi insyaAllah kita tak akan ada masalah sisa-sisa ataupun sampah-sampah sarap yang uh, bertaburan ataupun melumbut dekat mana-mana. Jadi yang paling penting adalah kita ambil sikap jangan hanya biarkan pihak berwajib tapi setiap pihak, setiap orang wajib ada rasa tanggungjawab tak alam kita sebab alam sekitar ini bukannya hak milik pihak berwajib tapi alam sekitar adalah hak milik semua orang. Dah biarkan kan tu je kat longkang tu Cuba Dah biarkan kan Ah tu tu ambil gambar dia. Ada skem ada ni. Eh ha, buang lagi lah. Saya ambil Dan gambar semua gambar dah. Kenapa you buang sampah? Kenapa ah, dia buang? Dia tempat, dia ada, kan? Itu bukan sampah mi tempat. Ah, Ini Malaysia tau. Eh. Jadi terima kasih doktor. Uh, saya ingin mengulang uh, mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan atas segala pengkongsian ilmu yang telah diberikan. Semoga segala ilmu dan pandangan yang dikongsi dapat memberikan manfaat kepada kita dan dapat diamalkan bersama kita insya Allah. Jadi sekian saja daripada kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih.